Okey, kita cuba kredit. Kita boleh cecah dengan sambal kacang. Okey. Ini sambal kacang ni. Okey, bismillah. Lembut sangat. Kredit, bawang besar, lada, telur, daun sup daun bawang, ni tepung. Okey, ni adalah bawang, daun sup daun bawang, lada, dan ni adalah kredit yang dah kita renyek. Ni dah terenyek dah ni. Okey, dah renyek dah. Okey. Lepas tu kita akan masukkan telur. Okey. Telur pecahkan. Okey, kita masukkan telur. Masukkan garam dan kita masukkan tepung. Okey, garam sikit lagi. Lepas tu kita masukkan air. Okey, kita kacau lah sampai sebati. Kita kacau sampai sebati. Kita kacau sampai sebati. Okay. Okay. Adunan jemput-jemput kita dah siap. Okay. Kita panaskan kuali. So kita jemput je lah. Sampai garing, lembut, sedap, manis natural, tak payah letak apa, ajinomoto ke, gula ke, manis kredit tu dah ada, tak lagi bawang. Thank you.
cicah ini, bubuk-bubuk keredik. Kita boleh cicah dengan sambal kacang. Okey. Ini sambal kacang ni. Okey. Bismillah. Lembut sangat.